Mari Saleh. Bahagian 1. Kerja sekolah dah siap? Dah. Bagus. Tolong akak kejap. Alah kak ni. Ada je nak suruh. Itulah, inilah. Ipin, Ipin. Akak minta tolong tu. Tolong apa kak? Nah, bagi Abang Saleh. Cantiknya. Kain apa ni akak? Kain hias pelamin orang kahwin. Kau berdua apa tahu? Bawa elok-elok. Baik, kak. Tolong angkatkan. Jauhi budaya rasuah. Assalamualaikum, Abang Saleh. Macam mana aku nak buat ni? Kenapa, Abang Saleh? Ni! Semalam nak 500. Ni nak 1,000 pula. Nanti, Abang Saleh nak letak gambar baru dulu. Jangan kacau. Yelah. Ada gambar Abang Saleh lah. Mestilah. Baru orang kenal siapa Saleh. Cantik tak? Cantik tak? Cantik. Yang ni tak cantik pun. Hai. Memanglah. Tak siap lagi. Ha, yang kau berdua datang ni, ada apa? Akak suruh bagi kain ni. Cantik. Pandai Rus jahit. Memanglah. Upah yang ajar. Betul. Hello. Gubahan jari jemari Saleh. Siapa tu? Oi, itu hutang bila mau bayar? Alah, okey. Belum hujung bulan lagi. Lu mesti bayar punya. Yalah. Lu jangan main-main sama gua. Nanti gua potong lu punya. Nak apa lagi ni? Saya cakap nanti. Hujung bulan. Hello, Saleh. Oh, Kak Pa. Hah? Nak buat sirih junjung? Boleh. Nak berapa Kak Pa? 3, 4, 5. Apa nak kahwin ni Kak Pa? Bila Kak Pa nak? Jangan kacau. Rosak nanti. Kedukulah Abang Saleh ni. Betul. Dah lupa. Apa Kak Pa nak tadi ni? Junjong. Ha, sirih junjong. Pandai kau. Buat apa ni Abang Saleh? Bersipa-sipa. Buat antara nak kahwin. Abang Saleh nak kahwin? Kahwin. Eh, bukan abang lah. Kau berdua, kalau tak ada kerja, belikan abang daun sirih. Daun sirih tu macam mana? Tak pernah dengar pun. Daun sirih tu macam ni. Jangan salah beli. Baik, Abang Saleh. Budak-budak ni tahu ke mana nak beli? Pandai-pandailah. Alahai, banyaknya kerja. Bila nak habis ni? Abang, daun sirih ada? Tak ada, adik. Cuba cari kedai sebelah lah. Daun sirih ada.
lagi nak cari ni? Ha? Dek, kenapa banyak susah hati? Uncle, kita orang nak beli daun sirih. Tapi tak ada orang jual pun. Mau bikin apa? Abang Salih nak buat hantaran. Ayoyo, Salih sudah mau kahwin kah? Bukan. Eh? Oh, itu daun sirih. Uncle ada juga. Nak beli, nak beli. Eh, tak boleh. Ini sirih India untuk makan. Oh. Itu sirih buat hantaran. Pergi tanya Mai lah. Kenapa? Jawi, Jemari, Saleh. Bahagian 2. Kenapa? Kita nak beli daun sirih. Ada tak? Oh, sirih. Ada. Ada. Jom, ikut aku. Ayolah. Tolong kaduk. Sirih yang tu. Apalah Ipin. Itu pun tak tahu. Kau pun tak tahu. Inilah daun sirih. Sama je. Ambillah. Ha, RM2. Sini, sini. RM2. Ha, RM2. Ipin, kau punya RM10. Eh, mahalnya. Abang Salih nak berapa ni? Nak buat apa dengan daun sirih ni? Abang Salih nak berhantaran. Si Salih tu nak kahwin? Eh, bukan. Abang Salih buat untuk orang kahwin lain. Ha? Salah lah kau cakap tu. Apa yang kau cakap ni? Betul ke Abang Salih nak kahwin? Bila, bila? Tak lah. Bukan Abang Salih. Ha, nah. Ambil ni. Cukup tak? Banyaknya. Untung ni. Berapa ni, makcik? Ambil aja. Oh, makcik bagi. Kirim salam kat Salih, ya? Terima kasih, makcik. Bye. Mak, rugilah, mak. Tengok ni. Main, tak rugi bila bersedekah. Dapat pahala. Apa dia? Betul ke kau nak tahu? Eh, bukan saya yang kahwin. Ha-ha, bukan, bukan. Salah dengar tu. Ih, bukan akulah. Abang Salih. Nah. Pandai. Hijau-hijau. Mana beli? Mama Il bagi. Betul-betul-betul. Bagi percuma je. Sebab kau cakap abang nak kahwin eh. Takde, takde. Yelah tu. Bawa balik duit. Alah, baru nak beli aiskrim. Nah, bagi akak kau. Upah jahit. Dah, balik. Abang nak ke pekan. Cepatlah, Abang Salih. Cepatlah, kita orang dah lama tunggu ni. Sabar je lah.
balon. Nah, pegang kuat-kuat. Terima kasih, bang. Huh? Oi, cepatlah. Ya, bos. Bunga riban gabus lidi. Apa yang belum ada lagi, eh? Aiskrim. Nah. Terima kasih, Abang Song. Mana kamu? Baru balik jalan-jalan. Nih, mie bakso untuk kamu. Ibu saya bawain. Enak banget. Wah. Terima kasih. Eh, besok kamu ngapain? Esok kita nak ke rumah Abang Salih buat hantaran kawin. Asik. Boleh ikut enggak? Asik. Boleh aja. Jari, jemari, Saleh. Bahagian 3. Dari mana kamu? Baru balik jalan-jalan. Nih, mie bakso untuk kamu. Ibu saya bawain. Enak banget. Wah. Terima kasih. Eh, besok kamu ngapain? Esok kita nak ke rumah Abang Saleh buat hantaran kawin. Asik. Boleh ikut enggak? Asik. Boleh aja. Pandan muka. Nak kenakan aku ya. Hai Bang Saleh. Hai. Masuklah. Tapi rumah abang bersepas. Tengah buat antara ni. Banyak banget. Banyaknya barang. Wah, cantik banget. Asik. Oh, mestilah. Tengoklah jari jemari siapa. Siapa? Abang Salih. Oh, iya? Kita nak tolong buat apa ni? Kau berdua, lap bekas-bekas kat sana. Huh? Banyaknya. Tengok ni, cantik tak abang buat? Oh, kayak gitu. Cantik-cantik, semua dia buat. Lihat ni. Itu kutu-kutu. Macam tu, cantik. Memang kutu. Ha, yang kat sana tu. Dah siap? Sikit lagi, sikit lagi. Tepi sikit, abang nak tengok. Macam mana? Bersih kan? Bagus. Pergilah barang kat sana pula. Asyik kita orang je. Jangan banyak cakap lah. Suruhlah Susanti pula. Betul-betul. Nak buat lah. Lap yang bersih ya. Macam sedap je, Ipin. Rasa sikit lah. Jangan makan. Abang Salih, orang kahwin kena hantar-hantar barang ni. Kalau tak hantar, tak kahwin. Kahwin juga. Ini adat je. Di Indonesia juga ada, tapi lebih banyak. Kita kan serumpun, mestilah sama. Benar itu. Asik. Aku pun tak tahu. Ha, betullah abang buat siri junjung. Sini. Sejuta.
dah siap. Inilah sirih Junjung. Cantik kan? Mana kita buat kek? Ini apa? Oh? Oh, sirih. Mula-mula potong pinang ni letak dalam daun sirih. Sapu kapur, gambir. Lepas tu, makan sirih. Kenapa tu? Mulut abang darah. Kenapa tu bang? Bukanlah. Makan sirih memang mulut macam ni. Kau bertiga masukkan bunga rampai dalam bekas. Bunga rampai? Bunga rampai lah. Tersembur lah. Nak buat apa ni? Letak je lah. Wah, wangi banget. Aku suka deh. Coba kamu cium. Nah, upah korang. Terima kasih ya, tolong abang. Pergi balik. Terima kasih, abang. Sama-sama. Bye. Bye. Baiklah, murid-murid. Buat latihan muka surat 28. Cikgu nak tengok, esok siap. Baik, cikgu. Bangun. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Ya, balik-balik. Petang ni jumpa dekat tempat biasa, ya? Jangan tahu, Laila. Okeylah, mesti datang. Mai. Tempat biasa. Jangan lupa pula. Buat kerja sekolah dulu. Ya, Mili Fandi. Boleh lah. Terima kasih. Sama-sama. Sama, Dewi. Jom lah balik. Jom. Jangan lupa tau. Okey. Kita nak main apa hari ni? Kita main balik rumah lah. Fizi, tunggu aku. Ada. Surat apa? Betul. Akak dapat surat, you. Ini bil elektrik lah. Banyak ni kena bayar. Kenapa banyak ke? Sebab kita banyak guna elektrik. Jadi sekarang kau berdua kena jimat. Kita orang pula. Ish, ni kalau opah tahu, mesti dia pengsan. Kesian opah tau. Kenapa ni? Akak ni asyik suruh jimat, jimat, jimat. Lepas tu dia kata, opah mesti pengsan. Hah? Ni opah.
Opa. Anaknya. Opa. Ha, kan akak dah cakap? Opa, kenapa ni? Opa, kenapa? Kenapa boleh banyak ni? Ha, macam mana nak bayar? Ni semua korang punya pasal lah ni. Aku pun sama. Tak siap nanti baru tahu. Pergi mandi cepat. Sekarang ada cerita tu kan? Mari tengok. Untuk nasihat dan teladan pilihlah pada zaman dahulu. Itu rumah kita lah. Betuah punya budak. Hei, bangun-bangun. Akak baru je cakap tadi. Kena jimat elektrik. Ini tak, kipas bilik tak tutup, TV terbuka. Apa nak jadi dengan korang yelah, ni? Yelah, akak tutupkan lah. Gelapnya. Bahagian tu. Tunggu sampai kita orang siap ni. Tak nak. Akak dah siap kerja akak. Bye. Tak apa. Aku ada. Banyaknya soalan. Isang kata sikit. Macam mana nak siap ni? Oh, senang je ni. Sekejap ya. Macam ni. Kenapa ni? Akak, bukalah lampu. Jangan main-main. Kita orang nak buat kerja sekolah.
Alah. Ish, kau ni macam budak kecil. Akak ni jahat. Tutup-tutup lampu pula. Mari kita buka. Tak ada lampu ni. Bil elektrik dah dibayar. Takkan kena potong. Tak, Opa. Satu kampung gelap. Sebab hujan agaknya. Iyalah. Ros, nyalakan lilin. Nak buat. Ish, tak boleh. Bahaya. Nah, siapkan kerja sekolah cepat. Aloh, tak payah buatlah kau. Gelap. Banyak songih kau. Buat. Tengok kau berdua ni, teringat Opa zaman dulu-dulu. Masa tu susah. Tak ada elektrik. Semua orang pakai pelita. Lilin pun tak ada. Bila minyak habis, pelita pun padam. Satu rumah gelap. Dah tak boleh buat kerja sekolah. Sebab itulah kena buat kerja siang-siang. Dah. Ha, buat cepat. Opah nak masuk dulu. Siang. Dah. Pergi tidur. Mari tidur. Akak, takut. Tak ada apa-apa. Bahagian 3.
perut sampai demam. Tapi kita orang tak ada apa-apa pun. Seronok je main bayang-bayang. Eh, nenek aku kata tak baik main bayang-bayang. Nanti bayang-bayang hilang. Habislah kau. Iya ke? Alah, nenek kau cakap je. Dia tak nak kau main api. Terbakar rumah nanti kan bahaya. Betul tu. Masa tak ada lampu tu, aku tengah makan. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh. Didi. Nah, minum ni. Minum perlahan. Macam mana? Sakit lagi. Lepas tu, Didi aku penggumpalkan nasi. Telan. Lepas tu apa jadi? Dah lega, aku sambunglah makan. Apa lah kau nesan? Ish, itulah. Makan jangan gelojo. Janji aku kenyang. Korang tahu tak? Bila tak ada lampu, ni lah peluang untuk aku. Banyaknya. Mak nak beli RM2. Nak beli? Murah ni. Selamat pagi semua. Selamat pagi, cikgu. Seronoknya bercerita. Mesti semua dah siap kerja sekolah, kan? Ihsan, kumpulkan. Kerja sekolah? Adakah, cikgu? Ada. Sudah siap, cikgu? Siap. Yang dah siap, bagi cikgu. Terima kasih. Nah, cikgu. Bagus. Yang lain? Mana kerja sekolah kamu? Mail. Cikgu tak tahukah? Malam tadi, satu kampung tak ada lampu. Betul tu. Saya pun tak ada buat. Saya nak buat. Tapi tak jumpa lilin. Jadi, macam mana kawan-kawan kamu ni boleh buat? Yalah, macam mana? Adalah. Murid-murid, lain kali buat kerja sekolah dulu. Buat siang-siang. Lepas tu, baru pergi main. Macam saya. Yang lain? Apa kamu buat? Lampu tak ada, cikgu. Ada penting. Betul, cikgu. Tak sempat buat. Saya pencet yang berkumpul. Sibuk je. Dah puas bising? Dah, cikgu. Turun. Yang belum siap tu, siapkan sekarang. Hari ni, buat muka surat 29 dan 30. Baik, cikgu. Saya buat sekarang. Upin, cepatlah. Nak pergi main ni. Kau dah siap? Biasalah. Upin kan pandai. Akak nak pergi main. Kerja sekolah dah siap ke belum? Dah. Betul? Iya, betul. Yelah. Ustaz, jomlah main. Main? Tapi kerja sekolah aku banyak. Tak boleh.
Aku tak siap pergi sekolah lagi. 2, 3 air sirap. Kerja sekolah belum siap. Tak boleh main. Pulang. Senyum. Hai, sikitnya orang. Mana yang lain? Semua tengah siapkan kerja sekolah. Allah, macam mana nak main ni? Tak apalah. Main masa-masa. Tak payah ramai orang. Yeay! Nak main? Dah lama tak main masa-masa. Belum. Bagus kan dah siap kerja sekolah awal-awal? Dapat tengok TV. Betul-betul. Harus sempat siapkan tak kerja sekolah bila ceritanya habis?